Tahu. Ini enggak tinggal sewa mayat aja. Tapi easy lah, tak susah. Kan? Hmm. Bagi kami easy lah, bagi orang lain. Bagi saya susah. Nak jadi bos bukan senang. Betul. Kita kena start daripada zero. Kalau customer repeat bagus. Customer repeat dia sukalah kan. Ya. Berapa ya? Dekat Melaka. Ya. Asam Melaka. Asam Melaka. Oh, bukan. Dia kedai. Kedai sana kalau orang Melaka nak makan. This is for Kakak. Kita bagi. Tinggal ke rumah ayam, panas-panas ke ayam putih.